Okey, ini kereta mewah pertama. Proton perdana. Ini tak pasti ini visage ke biasa ni. Dia model ambil daripada Mitsubishi Galant Eterna. Kita bagi 7G. 7G Galant. I think from Japan. This car will come out this. Maybe this car come out from Japan sometime days ago. Kereta ni memang datang daripada Japan. Second generation. Perdana Accord yang ni Mitsubishi. Konten dia kereta ni lawa ni. Kalau model macam ni, Saga. Ini macam perdana. Masa saya kecil lagi, dulu saya pernah naik perdana. Masa tahun bila? 2003. 2004. Tahun 2003 saya masa kecil pernah naik perdana. My family juga. Zaman ni kereta 90-an. Proton dengan Mitsubishi. Teknologi yang terbesar di Japan masa tu. Nampak lah macam Galant. Yes, kereta ni bukan own design. Ya. Ini rebadge model Mitsubishi lagi ni. Proton masih partner Mitsubishi. Meninggalkan kereta Proton. Menyedih pada 2001, Proton keluarkan kereta sendiri. Masa tu wajar keluarkan kereta ni. Ada lagi ke perdana ni? Ini model visage tak silap saya ni.